Tadi dah cabut wiring manage dia. So ni tak pakai. Sekarang ni kita nak prep untuk pasang Maxxecu. Wire daripada packaging dia panjang, lebih kurang 10 kaki. So kita orang potong jadikan dalam 2 kaki lebih macam tu, 3 kaki kot. Tu kita pasang lah. Ni pasang secara patch. Kita tap pada wiring asal kereta. So tak ada tukar harness ke, tak ada apa lah. Kita orang pasang berdasarkan pin out. Kena cari lah pin out. Tapi kat Maxxecu ni dia dah ada color code, lepas tu dia dah ada printed ada nombor lah. Macam biru ni untuk ignition, kelabu ni untuk injector, macam tu lah. So kalau nak pasang kat patch wiring original kereta, kena ada pin out issue kereta dia lah. Kalau macam ni kita orang dah ada lah, siap. So daripada ni kita sambung lah. Sambung saja, tak ada prep work nak cabut e-manage ke ataupun ada management lain. Dah lebih kurang sejam setengah. Kereta ni dah ada bolt on, kira bolt on turbo. So isu asal dia tak dapat nak kawal dia punya, nak bagi dia kawal kuasa yang ditambah daripada bolt on turbo tu. Bukan kawal, dia nak keluarkan hasil daripada bolt on tu. Sebab kalau bolt on saja tak ada management apa-apa, nak bagi isu asal, nak bagi hidup boleh, tapi nak bagi orang kata bawa tu sedap, rasa power adder daripada bolt on tu tak cukup, isu asal nak tampung. So kita pasang Maxxecu ni. Secara general dah banyak dah kereta yang datang macam ni bolt on. Tambah-tambah lagi advantage lah, pakai kereta yang dah bolt on pasang Maxxecu beza daripada pakai management lain. Daripada sedap bawa dia, sebab management lain dia setakat tipu signal isu asal je. Kalau kita pasang Maxxecu, kita kawal 100% dia punya ignition dengan fuel. Horsepower bergantung pada dia punya setup bolt on dia. Kalau dia bolt on saja tanpa tukar barang internal engine, tak boleh nak push sangat lah. Tapi power difference daripada standard NA Alza 1.5 daripada bolt on banyak juga lah. Antara dengan standard dalam 100, bila dah bolt on tu 30 horsepower hingga 50 horsepower confirm dapat lah standard dengan bolt on sahaja. Kalau dia dah tukar internal, bolehlah push lagi power tu dengan bagi boost lagi. Lain kalau kata contoh macam Alza dia ada pin out dia sendiri. MyV lagi lah. MyV tahun 2013 lain, tahun first model lain. MyV Gen 3 lagi lain generasi lain dia punya pin out dia. Tapi cara pemasangannya tetap sama. Dah siap buat wiring, kira complete pasang Maxxecu ni. Kita try cuba hidupkan lah. Kita cucuk kat laptop, setup dia punya base configuration untuk engine ni. Lepas tu kita try lah start. Dah dapat start, baru tune. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I
used them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. Always work towards a prime. Surround yourself with open minds. People can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. Try to keep you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your every doubt. They're silently scared that deep inside is what defines. So I won't give up, I'm gonna make it.